bersama Tinggi hari ini. Mahkamah Tinggi menolak saman pemula difailkan Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi mencabar pelaksanaan Akta Majlis Keselamatan Negara 2016 Akta MKN 2016. Peguam Jay Lengle yang mewakili Anwar memaklumkan perkara itu selepas pengurusan kes secara dalam talian di hadapan Hakim Datuk Ahmad Kamal Mat Syahid yang turut disertai Peguam Kanan Persekutuan S. Nakunaviti bertindak bagi pihak MKN dan Kerajaan selaku defendant. Lengle berkata, Hakim Ahmad Kamal menolak saman pemula itu tanpa perintah untuk kos berdasarkan keputusan Mahkamah Persekutuan yang memutuskan bahawa Akta MKN 2016 adalah sah dan berkelembagaan. Mahkamah Persekutuan pada 6 Ogos lalu mengeluarkan perintah supaya kes saman itu dilupuskan di Mahkamah Tinggi dan berdasarkan perintah itu, Hakim Ahmad Kamal menolak saman pemula berkenaan, kata peguam itu. Dalam keputusan majoriti 5-2, Mahkamah Persekutuan memutuskan bahawa Akta MKN 2016 adalah sah dan berkelembagaan selepas menjawab persoalan perundangan mengenai keperlembagaan akta itu yang dibangkitkan Anwar berkaitan saman pemula itu. Persoalan perundangan itu didengar semula selepas Mahkamah Persekutuan pada 10 September tahun lalu membenarkan permohonan Anwar untuk mengetepikan satu keputusan majoriti pada 11 Februari yang enggan menjawab persoalan perlembagaan berhubung kesahan akta berkenaan.